Hai, Assalamualaikum rekan sahabat. Pernah tak nampak alat ni? Biasa ada di pasar raya ataupun kedai-kedai hardware ataupun kedai tayar kalau ada jual. Tapi biasanya cikgu tu jumpa ni di pasar raya lah, bahagian jual barangan kenderaan, aksesori, bagian shampoo begitu. Okey, sekarang ni cikgu tu nak bagi tahu ini adalah tubeless tayar repair kit, ataupun dalam bahasa Melayu dia alat-alat untuk peralatan asas untuk tampal tayar tubeless. Okey, cikgu tu terangkan. Okey, untuk kecemasan sementara lah ya, tapi mana-mana yang pakar pun ini sebenarnya kuat juga nih. Ini adalah untuk memegang getah ni nanti untuk penampal ni, dan kita akan cucuk dalam lubang ni sebab kat sini ada lubang. Dan ini adalah bentuk tajam untuk membesarkan sikit lubang kesan paku yang terpacak dekat tayar kita. Apa-apa pun cikgu Atun akan tunjukkan dia punya tutorial, barulah kita faham sebenarnya macam mana gunakan alat ni. Yang pastinya dua alat ni lah, tapi sekiranya ada lagi kelengkapan lain perlulah ada, sebab sebenarnya ini asas sahaja. Cikgu Atun biasa letak dalam toolbox, kerana dalam toolbox Cikgu Atun akan lengkapkan dengan pelayar ataupun ragum untuk cabut objek ataupun paku yang terpacak pada tayar. Okey, jadi kit ni kita sebaik-baiknya lah ada dalam kereta kita. Sedikit sebanyak dapatlah membantu untuk kita tampal sekiranya terjadi di dalam perjalanan. Rekan sahabat, untuk itu Cikgu Atun tunjukkan cara menggunakannya. Okey, dia sebatang ni sebenarnya boleh potong dua, sebab ni terlalu panjang. Okey, buka ni seperti mana yang kita lihat di kedai lah. Buka ni, masukkan dalam ni. Sekarang ni cikgu akan masukkan satu, memang agak susah lah sebenarnya, tapi memang kena paksa lah. Okey, boleh potong dua. Ini sebenarnya bila kita beli di kedai ataupun juga namanya yang ada jual, size dia lebih kurang 4 inci. Jadi 4 inci itu sebenarnya boleh buat dua kali. Okey, seperti ini. Memang sukar masuk, tapi kena usaha. Okey. Dan pemegangan ini digunakan untuk memberi tekanan, dan kita akan tekannya pada lubang ini. Contoh lah begitu. Okey, beberapa contoh nanti cikgu akan tunjukkan. Jadi inilah salah satu contoh skru tadi yang terpijak dekat tayar ini. Jadi sekarang Cikgu Atun usaha untuk keluarkan guna pemutar skru, ya rekan sahabat. Disebabkan dia tak ada bunga untuk putar bunga dia ni.
Jadi cikgu Atun terpaksa congkel lah ni begini. Okey, setelah dicabut skru ataupun paku, jadi boleh masukkan getah tu yang telah dimasukkan ke dalam pemegang tadi. Tapi sekiranya tak boleh juga masuk, jadi gunakan yang alat untuk yang tajam tadi ni untuk besarkan sedikit lubang ataupun ruang untuk masukkan getah ni. Tapi memang kena tekan dengan tenaga kuat lah ya rekan sahabat. Bukan mudah ni. Nak tekan dia ni memang kena tekan kuat. Kalau boleh pusing sikit-sikit, pusing sikit-sikit. Ini kerana cikgu Atun buat ni tepi jalan, jadi tidak begitu dapat tenaga lah. Tapi apa pun, usahakan jugalah. Usahakan tekan sekuat-kuat hati. Jangan masuk habis Lebih kurang begini, tinggal dia punya baki dia.